maka ianya tidak menjadi kesalahan pun. Peluru berpandu pertahanan udara Turki Saiper telah melengkapkan ujian tembakan pada 62 batu jarak jauhnya. Wow. Sistem peluru berpandu pertahanan udara jarak jauh Turki yang dihasilkan di dalam negara, iaitu Saiper, telah berjaya menyelesaikan tembakan ujiannya. Oh, betul. Ia telah berjaya mencapai sasaran dengan jarak lebih 100 km, iaitu 62 batu. Wow. Menurut seorang pegawai pertahanan yang tertinggi. Halo teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Merba TV. Apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar rekan-rekan semuanya disehatkan oleh Allah, dilancarkan rezekinya, dan mudah-mudahan senantiasa selalu Allah permudah segala urusannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, seperti biasa saya Merba TV ingin mengajak rekan-rekan semuanya untuk membiasakan diri bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semuanya, memberikan syafaatnya juga kepada kita di yaumil qiyamah. Oke, di video kali ini mari kita sama-sama reaction dan tonton bersama dengan saya salah satu video yang dimana video ini diupload oleh salah satu channel yang bernama World Military Info. Silahkan teman-teman subscribe channel beliau. Bagi teman-teman yang bingung searchingnya kayak gimana, nanti link video ini akan saya taruh deskripsi, teman-teman bisa cek dan klik, nanti akan diarahkan ke channel beliau. Silahkan support beliau dengan menekan tombol subscribe, like, comment, and share juga video beliau. Dan video ini berjudul tentang keupayaan pertahanan Malaysia harus diperkasa tahun 2023. Ini terbukti makin hari ganti tahun, kekuatan pertahanan daripada militer Malaysia itu sungguh luar biasa, tidak boleh diremehkan teman-teman. Langsung saja kita reaksi sama-sama videonya, let's go. Oke, kita play dan tonton sama-sama videonya. Wow, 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 wow. Wow. Oke, silahkan di subscribe channel daripada World Military Info teman-teman. Channel ini telah mengedukasi tentang kami semuanya, dunia militer daripada Malaysia. Okey, nonton penting, nota penting. Malaysia pada dasarnya telah bersetuju untuk memperolehi dua jenis sistem peluru berpandu dengan kos sebanyak $350 juta. Dua jenis peluru berpandu loh teman-teman, akan memperolehi itu loh. Keri. Sebagai langkah bagi menggandakan payung pertahanan udara negara. Sistem pertahanan udara jarak rendah syorat Jernas akan dibekalkan oleh firma MBDA, manakala sistem Igla daripada Rosoboronexport adalah daripada Rusia. Oh, dari Rusia lagi teman-teman. Kemarin saya juga reaction video yang dimana rudal buatan Rusia dipamerkan ke publik oleh negara Malaysia atau oleh militer Malaysia. Sekarang peluru berpandu buatan Rusia juga. Kedua-dua sistem persenjataan ini akan diterima secara berperingkat-peringkat di dalam tempoh 3 tahun. Oh, dalam tempoh 3 tahun. Dan apabila dioperasikan kelak, ia juga melonjakkan kemahiran anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM. Namun, setelah 20 tahun perolehan kedua-dua sistem ini dibuat, Jernas kini tidak lagi digunakan sejak setahun yang lalu. Betul. Setelah melepasi tempoh hayat penggunaan. Sistem peluru berpandu lancaran bahu Manpads Igla juga masih ada. Namun jumlah sebenar pelancar aktif itu tidak diketahui. Perolehan besar seperti ini sangat dinanti-nantikan ATM selaku pengguna akhir. Tambahan pula dengan isu-isu serantau yang memerlukan angkatan itu diperkasakan. Menjelang pembentangan bajet 2023 pada 7 Oktober ini. Persoalan yang hangat diperkatakan ketika ini ialah adakah ATM bakal menerima peruntukan yang lebih besar berbanding sebelumnya? Adakah tentara daripada Malaysia akan menerima bajet yang lebih besar lagi dari teman-teman daripada tahun-tahun sebelumnya? Ini ngeri ya. Sumpah. Pada bajet 2022, Kementerian Pertahanan menerima peruntukan sebanyak RM16.14 bilion. Di mana hanya pertambahan terlalu kecil, iaitu kira-kira 1.78% berbanding peruntukan tahun lalu. Tahun sebelumnya pula, ATM menerima peruntukan sebanyak RM15.86 bilion, manakala jumlah yang diterima pada 2020 adalah sebanyak RM15.6 bilion dan RM13.9 bilion pada 2019. 2019 ini ya. Bagaimanapun, daripada jumlah tersebut, sebahagian besar iaitu sehingga 60% diperuntukkan bagi emolumen, manakala bakinya bagi perbelanjaan pembangunan. Justeru, kemampuan kewangan sangat penting demi memastikan kesiapsiagaan ATM untuk berada pada paras mampu beroperasi sebagai sebuah angkatan yang lengkap. Okey teman-teman, betul sekali ya. Kewangan itu sangat-sangat penting untuk meningkatkan dan terus meningkatkan pertahanan daripada tentara Malaysia untuk menjadikan tentara lebih dikagumi, teman-teman. Ini penting, keuangan terutama ya. Budgetnya luar biasa ya. Ini rudal kayaknya, ngeri. Ini kerana belanjawan terhad menyebabkan beberapa rancangan perolehan yang telah disenarai oleh ATM terpaksa ditangguhkan atau diberi keutamaan berdasarkan keperluan-keperluan lain. Antaranya perolehan sistem peluru berpandu pertahanan udara aras sederhana, pesawat radar amaran awal, sistem artileri mudah gerak, kapal sokongan logistik dan juga pesawat pengangkut taktikal. Bajet juga. Pertahanan yang seimbang membolehkan ATM meneruskan rancangan pemodenan selain menyelenggara aset-aset sedia ada. Jika kita masih ingat lagi, selepas nahas helikopter Nuri di Genting Sempah pada tahun 2007, banyak cadangan telah diketengahkan sebelum kerajaan pada masa itu memutuskan khidmat helikopter itu bakal ditamatkan. Pesawat Nuri hanya dirancang diganti pada tahun 2026, walaupun keperluan untuk mengoperasikan helikopter utiliti baru untuk ATM sangat mendesak. Sangat mendesak, betul. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM misalnya ketika ini berhadapan dengan isu kekurangan kapal-kapal perang, manakala jumlah yang ada pula telah usang dan berusia. Sama ada ianya silap perancangan atau perancangan yang silap, kesannya TLDM terpaksa mengerah kudrat kapal-kapal era 70-an dan 80-an bagi mengawasi perairan negara. Sebagai negara maritim, kerajaan teman-teman ya. Canggih betul ya, sampai mengawasi juga. Dan perlu memberi lebih perhatian kepada kapal-kapal pramodern tentera laut. Secara langsung juga memperkasakan aspek moral anggota. Malaysia seperti juga negara berdaulat lain perlu mempunyai keupayaan berdikari di dalam aspek pertahanan agar tidak bergantung kepada pihak luar. Agar tidak bergantung. Ini kerana di dalam aspek pertahanan ancaman tidak akan berlaku hanya dengan amaran. Betul. Apakah ini yang patut Malaysia ada? Patut sekali, patut ada agar tidak diremehkan dan tidak ada ancaman daripada negara luar, agar disegani. Dan terbukti Malaysia tahun 2023 ya teman-teman akan menjadi pertahanan yang luar biasa ini loh. Admin hanya sekadar berpandangan, maka ianya tidak menjadi kesalahan pun. Peluru berpandu pertahanan udara Turki Saipa telah melengkapkan ujian tembakan pada 62 batu jarak jauhnya. Sistem peluru berpandu pertahanan udara jarak jauh Turki yang dihasilkan di dalam negara iaitu Saipa telah berjaya menyelesaikan tembakan ujiannya. Ia telah berjaya mencapai sasaran dengan jarak lebih 100 km, iaitu 62 batu menurut seorang pegawai pertahanan yang tertinggi. Hadiah tahun baru kepada negara adalah ketika mereka memasuki abad ini dan Turki adalah daripada industri pertahanan yang terbaik. Betul. Projek Saipa telah diketuai oleh Gergasi Pertahanan Turki Aselsan dan juga Roketsan serta Majlis Penyelidikan Saintifik dan Teknologi Turki Tubitak. Selain Saipa yang dijangka menyaingi S-400 Rusia, Turki juga telah membangunkan sistem pertahanan udara Korkut, Sungur dan juga Haisar. Justeru itu jika dilihat daripada sektor entiti pertahanan tempatan pula yang sedia ada haruslah diperkasa dengan mengembleng segala sumber. Kerajaan harus bersama bagi menyokong industri pertahanan tempatan agar negara menjadi kuasa pertahanan yang berwibawa. Dan setidak-tidaknya boleh berdiri di atas kaki sendiri bagi membangunkan aset-aset penting pertahanan negara seperti apa yang telah dilakukan oleh Turki. Oleh itu, kerajaan perlu bagi mempertingkatkan pelaburan di dalam membangunkan sistem pertahanan untuk dipersiapkan bagi generasi masa hadapan yang mungkin akan menghadapi cabaran yang lebih getir di masa akan datang berbanding sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngeri ya. Ternyata pertahanan Malaysia hampir mirip dengan pertahanan Turki, teman. Yang dimana Turki itu adalah negara pertahanan terbaik juga, termasuk salah satunya. Wow. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Wow, masih meremehkan tentara atau militer daripada negara Malaysia. Ini terbukti di tahun 2023 militer Malaysia akan memperkuat pertahanannya dengan alutsista-alutsista peluru pemando, teman-teman, pesawat logistik dan lain sebagainya. Ini ngeri sekali, teman-teman. Ada juga kapal tempurnya juga, teman-teman, akan didatangkan oleh negara Malaysia, baik itu dari Turki dan dari Rusia. Wow, ngeri-ngeri sekali, teman-teman. Maka disinilah kita tidak boleh meremehkan negara Malaysia. Negaranya kecil, tapi kekuatan militernya no, tidak boleh diremehkan, teman-teman. Gimana tanggapan teman-teman? Silahkan komen di kolom komentar. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada rekan-rekan yang sudah nonton sampai habis, dan buat rekan-rekan yang suka silahkan like, share, dan subscribe channel daripada Merba TV ini, dan juga subscribe channel daripada World Military Info, teman-teman. Saya mohon maaf apabila ada rekan yang kurang baik atau kesalahan-kesalahan dalam berucap. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kita akhiri saja video ini dan ketemu di next video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.